Pemain industri filem Malaysia digesa proaktif dan bijak mengambil peluang bagi memastikan perfilman negara berkembang setanding antarabangsa. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa mahu mereka berani meninggalkan zon selesa dan mengorak langkah melakukan pembaharuan. Saranan diberi Tan Sri Anwar kepada pemain industri terutama delegasi Malaysia ke program pasaran filem terbesar Mars di Film yang dianjur sempena Festival Film Cannes ke-75. Kementerian berhasrat untuk nak reinvent filem industri. Saya beritahu pada Ketua Pengarah Finas, mari kita cari jalan di luar daripada kebiasaan. It cannot be back business as usual. It has got to be something extraordinary. Kita kena mesti berani untuk melihat apa yang negara lain lakukan. Kerana bila selepas post-COVID, kita balik pada persaingan semula. Dan mungkin negara-negara kita ambil 3 langkah, mereka dah ambil 10 langkah ke hadapan. Menurut beliau, festival sebegitu amat penting kerana menjadi platform menghubungkan pemain industri global. Tan Sri Anwar berkata demikian selepas merasmikan Malaysia Pavilion di Bali di festival.